ورحمة الله وبركاته الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له اللهم صل وسلم وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت وسلمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين انك حميد مجيد اما بعد Muslimin muslimat yang dimuliakan Allah sekian. alhamdulillah syukur pada Allah kerana dapat kita bertemu lagi dalam rancangan Lembayu Al-Quran. Merujuk kepada ayat 35, 36 dan 37 pada kali ini, tuan-tuan merujuk -tuan tafsir Ibn Katsir Jadi yang ketujuh muka surat 240. A'udzu billahi Am anzalna 'alaihim sultanan Fahuwa yatakallamu ma kanu bihi yushrikun. Wa idha dhaqana nas rahmatan farihu biha wa in tusibhum sayi'atun bima qaddamat aydihim Idha hum yaqnatun. Awalam yaraw anna Allah yabsutu rizqan يشاء wa yaqdir في fi لآيات لقوم يؤمنون سرك الله العظيم atau pernah kami menurunkan kepada mereka keterangan lalu keterangan itu menunjukkan kebenaran apa yang mereka selalu persekutukan dengan Allah SWT dan bila kami rasakan satu rahmat kepada manusia dan saya mereka gembira dengan rahmat itu dan bila mereka ditimpa satu musibah bahaya disebabkan kesalahan yang telah mereka kerjakan disebabkan tangan-tangan mereka sendiri tiba-tiba mereka berputus asa dan apakah mereka tidak memperhatikan bahawa sungguhnya Allah melapangkan rezeki bagi siapa yang dikehendakinya dan dia pula yang menyempitkan rezeki itu. Semuanya pada demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kekuasaan Allah bagi kaum yang beriman. Kalau kita perhatikan ada beberapa aspek palara. Contohnya perkataan yang digunakan oleh Allah di sini ya bersutu wa yaqdir. Ini dipanggil sebagai tibak. Dan saya telah jelaskan kepada tuan-tuan perkataan Fatamata'u. ta'u. Fatamata ni merujuk kepada satu uslub tahdid, wa'id, tawa'ud kepada golongan musyrikin seumpama seorang ayah berkata kepada anaknya, "Ah tidur lagi. Tidurlah kamu." Maknanya kat sini apa maksud arahan itu? Adakah suara nak tidur, nak pergi Ni. panjat, panjat lagi tinggi, ini arahan apa ni, so panjat, so nak jatuh, patah tangannya nanti, jadi ini maknanya satu bentuk yang telah kita pelajari dalam bahasa Arab. Ha, ada pendekatan seumpama ini, yang merujuk kepada arahan, tetapi maksud di situ adanya ancaman, kalau kamu degil teruskan, kamu akan terima akibatnya nanti, jadi bila kita perhatikan, daripada awal bahagian ini yang telah kita bincang, kalau kita masa nas, iaitu bila seseorang manusia itu disentuh, doron satu kesulitan, ni dalam bab yang lalu yang telah kita bincangkan, maka mereka berdoa kepada Allah SWT dengan bersungguh-sungguh dan bila mereka ditimpa sesuatu rahmat mereka melakukan syirik kepada Allah SWT dan telah saya jelaskan kepada tuan-tuan pemilihan perkataan di latifahnya bagaimana Allah SWT menggunakan perkataan-perkataan tertentu yang merujuk kepada makna yang begitu mendalam contohnya masa dalam kuih yang lalu kemudian perkataan disebut azakahum azaqahum perkataan zaukun kemudian mengapa dia sebut farikun tidak disebut dalam surah al kabut yang lalu dan seterusnya masih lagi berkaitan dengan ayat yang, yang lalu sebenarnya bahagian yang kita bacakan ni am anzalna alaihim sultan فهو يتكلم مما كانوا bihi يشركون dalam konteks bahasa Arab kalau kita pelajari am ni am anzalna alaihim sultana am ni ada banyak ayat Arab sama ada dimupakan muqati'a ah dan istifham ini merujuk pada ingkar ingkar maknanya kalau kita nak menyebut satu perkataan apakah kami turunkan ha ni satu usul dipanggil usul istifham lil ingkar tapi kalau ikut pada mazhab basri am ni merujuk pada bal bal dan juga hamzah dia merujuk kepada am ni anzalna maksudnya ini menarik ini bahasa Arab sultan kalau kita belajar sebab ini merujuk kepada banyak makna dalam konteks ini dia merujuk kepada Al-Hujjah Al-Zahirah ini adalah sultan yang dikehendaki sama ada dipimpin ke tapi dalam makna yang berbeza-beza tapi dalam konteks di sini sultan yang dikehendaki adalah maksudnya Al-Hujjah Al-Zahirah kadang-kadang sultan merujuk makna ilmu dan di sini maksudnya sebagai hujah lihat penggunaan ataupun reaksi ataupun lara saya ini dia ada dipanggil sebagai iltifat iltifat ni maknanya sebutan bertukar daripada bentuk dhamir gaib kepada dhamir mukhatab ditujukan kepada pada peringkat awal kita dapat lihat liak furma atainahum fatamatta'u fasawfa ta'lamun supaya mereka kufur tak ada apa yang kami kurniakan mereka maka bersenang-senanglah kamu daripada zamir ghaib tukar kepada mukhatab kemudian am anzalna alaihim sultanan fahuwa ma kanu yushrikun atau pernahkah kami turunkan kepada mereka keterangan lalu keterangan itu menunjukkan kebenaran apa yang mereka selalu persekutukan dengan Tuhan tentu kita masih ingat dalam ayat yang lalu bila Allah SWT menggambarkan tindakan menyengutukan Allah ni seumpama seorang yang memiliki pekerja dan pekerjanya bertindak mengikut apa yang difikirkan betul dia patutnya bekerja dan ikut arahan tapi tidak dia pun sama-sama buat keputusan sama dengan bosnya ini dalam ayat yang lalu yang kita telah bincangkan bagaimana manusia tentulah tidak bersedia untuk mengalami keadaan itu darabalakum masalam min anfusikum halakum mimma malakat aymanukum syuraka fi ma razaqnakum fa antum fi sawa jadi sekarang setelah ayat yang lalu mengecam kaum musyrikin ni yang antara lain memberikan perumpamaan dalam konteks yang lalu apakah mereka mahu mempersamakan diri mereka dengan hamba-hamba atau pekerja-pekerja mereka ini dalam ayat yang ke-28 sebelum ni sampailah kepada kecaman di sini iaitu kini dipertanyakan dalih ataupun alasan mereka bersifat demikian Allah bertanya bahkan pernahkah kami turunkan kepada mereka iaitu mengajar kepada mereka melalui seorang rasul ataupun kitab yang diturunkan satu bukti dan keterangan yang jelas lalu bukti itu dengan jelasnya berbicara menyampaikan membuktikan tentang kebenaran apa yang selalu mereka persekutukan dengannya ada bukti apa-apa tak kalau manusia itu tak akan menerima dia mempunyai pekerja dan pekerjanya pun menduduki tempat yang sama tinggi dengannya buat keputusan-keputusan tertentu bahkan lebih parah lagi kalau dia takut pada pekerjanya sendiri itu perumpamaan bagi mereka yang melakukan syirik kepada Allah seolah-olah Allah itu dipersekutukan dalam konteks ini tadi seolah-olah macam majikan dan pekerja itu dipersamakan sekarang Allah bertanya lagi adakah kamu mempunyai bukti-bukti yang datang yang aku utuskan sama ada kitab yang aku turunkan ataupun nabi-nabi yang aku bangkitkan yang menyatakan apa yang kamu imani, apa yang kamu percayai pada ketika ini. Pernahkah ada bukti yang telah atau dapat ditampilkan yang menunjukkan kebenaran ketuhanan berhala-berhala yang dipersekutukan dengan aku itu? Ada ke bukti-bukti itu? Cuba tunjuk pada aku. Pasti tidak pernah, tidak akan ada. Jadi ayat ni beralih kepada Zamir yang ketiga dengan menggunakan kata mereka pada hujung ayat ni sebelum menyebut Zamir yang kedua kemudian datang Zamir yang ketiga Fatamata'u Fasau Fata'alamun Maka gembiralah kamu, seronoklah kamu kamu tak ada apa yang kamu lakukan ini kerana akhirnya kamu akan mengetahui akibat buruk apa yang kamu lakukan itu. Jadi dalam pendekatan Quran yang dapat kita lihat di sini tuan-tuan, sekali-sekala yang Allah sekalian. Allah sekali lagi menyebut, "Wa idza adzaqan-nasa rahmatan farihu biha wa in tusibun say'atan mimma qaddamat aydihim idza hum yaqnatun." Setelah itu menggambarkan keadaan kaum musyrikin ini tiba musibah, kini dilukiskan pula keadaan mereka ketika mendapat rahmat, mendapat satu kebaikan. iaitu bila kami dengan berbagai cara lah kami akan memberikan kepada mereka ini rahmat, dan mereka bergembira dengannya. Dengan memperoleh rahmat itu Dan bila mereka ditimpa satu perkara yang buruk Iaitu kesalahan apa yang dilakukan Disebabkan tangan-tangan mereka sendiri Bukan kerana kesalahan orang lain Tiba-tiba mereka mengerutu Dari waktu-waktu putuasa akan rahmatnya Datangnya rahmat Allah SWT pada waktu yang lain Jadi setelah mengecam kaum musyrikin Atau manusia yang putuasa ketika menghadapi kesulitan ini Allah melanjutkan dengan mengingatkan setiap orang Agar menjauhi sifat itu dengan menyatakan Tidak wajar mereka ini putuasa ketika mendapat kesulitan Tidakkah mereka memperhatikan perbezaan-perbezaan bahkan tidakkah mereka menjadi silih bergantinya situasi yang dialami oleh seseorang apakah mereka buta dan apakah mereka tidak melihat dari waktu ke waktu baik dari pandangan mata atau pandangan fikiran bahawa sungguhnya Allah melapangkan rezeki bagi siapa yang dikenakinya dan dia juga yang telah menetapkan rezeki itu menjadi kurang mana disempitkan untuk sebagian yang lain ini yang memang terjadi dalam kanun kehidupan manusia di mana sahaja kalau mereka menarik perhatian dan menimba pelajaran pasti mereka tidak akan butuh asa mengalami satu tekanan ke mengalami satu kesukaran ke tidak juga mereka ni bergembira melampaui batas atau tidak bersyukur jika memperoleh rahmat. Tidakkah mereka menyadari bahawa Allah yang mengatur semua ini? Sungguhnya pada demikian iaitu melapangkan rezeki, menyempitkannya. Ini semua menandakan kekuasaan Allah SWT. Kalau seseorang nak mengatakan bahawa dia bekerja keras, bekerja kuat, baru dia dapat satu kepentingan, dia dapat menjadi orang kaya, berjaya dan sebagainya, siapa yang susah? Anda yang bekerja dan bilik ekon, memberikan arahan kepada siapa sahaja yang bekerja ramai dan berniaga pun bila kita dapat kemudahan-kemudahan tertentu, skim sebagainya ataupun mereka yang bekerja di luar terdedah kepada panas membawa lori sampah sebagai contohnya ataupun yang mengutip sampah di jalan dan nyapu siapa yang lebih sukar kerja orang itu terdedah kepada penyakit kemalangan dan sebagainya kerjanya lebih payah daripada kerja saya tapi kenapa Allah beri kepada rezeki yang sikit kenapa Allah beri kepada dia rezeki yang lebih maka ini menunjukkan kepada kebenaran milik Allah SWT di sini Allahu ya basutur rizqa yasha wa yaqdir inna fi dhalika la liqaumi yu'minun bagi orang beriman mereka menyedari hakikat itu aku berusaha saya upaya tapi Allah takkan setakat ini sahaja maka tapi bagi si kafir tu, dia tidak akan menerima hakikat itu kerana baginya apa yang diusahakan dia patut dia mesti mendapatinya menariknya ayat ini kalau kita lihat bila Allah SWT menyebut wa idha azaqnan nasa rahmatan farihu biha bila manusia mendapat rahmat ni cerita tentang orang kafir ni mereka kafir dengannya ayat ni seolah-olah ada pertindanan dengan ayat yang lain kata Imam Fakurin Aziz dan tafsirnya iaitu bila Allah SWT menceritakan tentang orang beriman kul bifadlillah yubi rahmati fabi dhalika faliafrahu dan surah Yunus ayat 28 kan Katakanlah dengan kelebihan Allah dan rahmatnya Maka dengan sebab itu bergembiralah orang yang beriman Nampaknya perkataan fariha ya Turut dirasai oleh orang beriman Bila mendapat rahmat Tapi di sini fariha yang dia sebut oleh Allah Fariha ya merujuk kepada kecaman Iaitu si kafir Wa idza adhaqna rahmatan farihu biha Di sana Nasa Yunus Yang Allah nyatakan Fabidha lika fariha Orang beriman pun gembira Di sini orang kafir pun gembira Apakah maksud yang dikehendaki di sini tuan-tuan Bagi mudahkan kefahaman Al-imam Fakrulian Razim Bawakan contoh Orang beriman bila dia dapat satu nikmat dia gembira dan meyakini rahmat nikmat keberkatan itu datang daripada Allah SWT tidak meragui sedikit pun kalau dia mendapat ujian dia bersabar tapi bagi si kafir dia merasakan satu nikmat yang diperoleh itu adalah hasil usahanya hasil kesahan dirinya titik peluhnya kegiatan apa yang dilakukan oleh maka persamaan yang boleh difahami dalam konteks ini ditamsilkan perumpamaannya bayangkan seorang menteri yang mendapat anugerah daripada seorang raja walaupun anugerah itu perkara kecil contohnya jam tangan maka gembiranya si menteri ini merasakan raja itu sayang kepadanya mungkin jam tangan itu mahal mungkin murah tak penting tapi yang penting aku mempunyai tempat di hatinya mana seorang raja memberikan jam itu tak kisah luar apa harganya maka dipakai ditayang di sini sini bahawa aku mendapat nugrah daripada si raja berbeza daripada mungkin seorang penyapu sampah yang mendapat satu hadiah katalah hadiah itu hanyalah sebungkus nasi ataupun satu makanan yang enak dibungkus dihantar kepadanya gembiranya nyapu sampah yang menyapu sampah penjaga kebersihan ini adalah kerana dia dapat mengisi perutnya makanan dia gembira kepada makanan itu kerana makanan itu dapat menghilangkan kelaparan tidak penting kepadanya untuk melihat siapa yang berinya maka demikianlah tafsiran yang dikemukakan oleh Imam Fakhrul Aziz berkenaan dengan kegembiraan yang dilalui oleh orang beriman bahawa kegembiraan itu menyebabkan dia makin dekat dengan Tuhan dia menyedari pemberian itu dari Tuhan tapi bagi si kafir dia mendapat sesuatu nikmat dia menyangkakan itu adalah milik diri si kerana usahanya dia terlupa yang berikannya itu merupakan Tuhan Allah SWT yang memiliki segala-galanya maka mudahlah untuk kita memahami di sini bagi orang wazir orang yang punya kedudukan di sisi sultan mendapat satu anugerah daripadanya mengetahui raja itu sayang kepadanya tapi bagi orang yang kerja biasa-biasa mungkin seorang yang tidak kenal sultan itu sama sekali tiba-tiba dia mendapat sebungkus nasi dia gembirakan nasi itu untuk dinikmatinya tak perlu bagi dia untuk mengetahui siapakah yang berinya padahal yang berinya itu merupakan seorang raja yang sangat kaya dan mampu memberikan kepadanya lebih daripada nasi itu maka demikianlah contoh untuk mudahkan kita faham bahawa maksud ayat ini mencela si kafir yang dapat satu nikmat tapi tidak bersyukur kepada Tuhannya dalam tiga, -tiga yang sebenarnya sebenar berbeza daripada ayat yang ke-58 Surah Yunus bahawa si mukmin bersyukur atas nikmat dari Tuhannya. Ini bahawa itu merupakan hadiah dari Yang Maha Agung Allah SWT Mudah-mudahan ini memberi kefahaman kepada kita insya-Allah dan kuliah akan datang kita akan bincangkan lebih lanjut tentang konsep pemberian rezeki dan juga penahanannya kepada individu yang berbeza. Mengapa perkara itulah? Wallahu a'lam. Wassallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasahbihi wa barakatu wassalam. Walhamdulillahirabbil alamin. الله فيكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته